Hello, hari ini kita bersama dengan Mas Tiap Yusof di Temerloo Hotel Seri Malaysia. Hari ini kita berada satu hari selepas dua hari dekat Grand dan Rumah Amor. So, satu hari di Temerloo, okeylah sebab sebelum ni ramai nak datang Kuantan jauh. Bila datang sini pun, kita pun rasa jauh daripada Temerloo. Daripada Kuantan datang sini jauh. Ambil masa dalam sejam setengah, alright? Tapi hari ini tempat dia, dewan dia di atas. So, kita jalan dulu, come on. Tapi semalam kan ada seorang berkas baru. Ya. Cepat. Ya. Okey. Alah alah. Okey. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Tak dia pergi ke kaki dah juga. Perlukan rawatan yang panjang. Satu. Bulan 3 ni. Okey. Lembut. Yes. Ini memang full. Awak nak apa? Sikit lagi go. Okey go. Aduh sakit. Allah. Dah sikit atas. Okey dah. Abang ni accident ni. Ya. Semua okey dah, alhamdulillah. Allah. Terima kasih Allah. Dua, tiga. Allah Rabbi. Lembut. Lembut. Yes. Allah sakit sikit. Satu lagi mak. Maaf aja. Jap. Good. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Oi. Alamak. Alright dia. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Ha, kalau Rosita boleh call ataupun WhatsApp nombor yang saya pin tu untuk booking. Aduh. Allah. Allah Rabbi. Aduh. Allah. Oh, sampai. Oh. Kamu dah pasal dah letup. Salat app kan?